Dipersilakan. Pada petang ini di mana perlawanan kedua antara Melaka Titans. Melaka Titans seperti anda ketahui menurunkan Syahidan Ali, Tekor, Aizat Azmi, Amirul Zazwan Amir dan juga Amar Putra Rohaimi pada Kuala Lumpur. Tanda sekali lagi, Saiful, kita tengok beberapa aksi menarik yang sempat ditunjukkan oleh kedua-dua regu ini. Raja main yang kemas daripada Hasraf, banyak menghasilkan mata untuk pasukan Melaka. Perhatikan cubaan ataupun nampak Kuala Lumpur setelah masukkan Nur Hafizi. Cukup mantap permainan mereka. Sekali lagi aksi daripada Nur Hafizi untuk mendapatkan mata bagi KL Thunder. Begitu juga dengan pertukaran di mana Aizat Azmi digantikan oleh Idham juga. Walaupun Idham mungkin beberapa kali melakukan kesilapan dan akhirnya okay, dapat untuk memperbaiki mutu servis. Disebabkan balingan. Ya. Yeah. KL terpaksa menukar Aizat dan memasukkan Idham. Tapi bagi Melaka sememangnya yang menjadi kerujian adalah peranan pemain muda ini. Nombor tiga iaitu Ashraf Zawawi. Ya. Yeah. Kalau kita tengok pada daripada segi sizing, mungkin orang pun takkan percaya. Ya. Tapi itulah dia. Penggunaan pemain muda yang berusia 19 tahun ini cukup menarik perhatian kita, iaitu Ashraf Zawawi selaku striker utama Melaka. Dan itu ini merupakan satu lagi aksi daripada pemain kebangsaan Nur Hafizi Razak. Mendapatkan mata bagi KL Thunder. Dan ini merupakan kemenangan bagi Kuala Lumpur Thunder dengan rejaman daripada Nur Hafizi. 2-1 KL Thunder menewaskan Melaka Titan. Statistiknya kita tengok di sini, setelah mereka menang 24-22 game pertama, set pertama, tewas 17-21 dalam set kedua dan 21-11